Assalamualaikum guys. Okey, bertemu lagi kita di dalam channel The Art Clan. So hari ni kita nak sambung review bibit bootleg seterusnya jenama SB guys, iaitu Op Igis. Okey, so bibit ni kalau korang nak tahu antara bibit yang terawal saya beli dengan Rafan ni dekat kedai stationery dekat Melaka, dekat Teluk Emas Gold Star Stationery, berharga RM18. Time ni saya beli, memang saya tak tahu apa itu bibit, main beli saja. Dan Afan minta yang ni, so dia nak ambil ni warna hijau Op Igis. Saya time tu ambil Vice Leopard warna biru tanpa sebarang pengetahuan tentang Beyblade ni apa, saya sebab masa tengah musim, so saya main beli saja. So ini antara Beyblade pertama yang saya beli yang mencetuskan hobi saya mengumpul Beyblade So ini dia Op Igis jenama SB, kod dia BG1005 starter pack. Kalau starter pack ada launcher lah. So kalau beli original punya mungkin ada launcher yang kecil ni pendek saja tak berbaloi pun launcher ni, tapi boleh lah nak buat simpanan. So ni user dia. Kalau dalam cerita Beyblade Op Igis ni agak power juga So dia orang jahat, power. So tengok ni, dia adalah Beyblade jenis defense. Dekat tepi ni ada, dia tunjuk layer dia. Ni gimmick dia besi kot, dia nak tunjuk kat situ. So ni ada parts-parts yang kita akan dapat. Wih, kenapa driver SWAT dia bagi ni? Atas sikit lah. Layer, disc, driver dan launcher Okay, dan ni belakang dia. Ni memang awal-awal kemunculan Beyblade So, model yang antara terawal lah SB buat masuk. So, dia ada Beyblade jenis defense. So, layer dia Op Igis OE Op Igis. So layer ni pun mantap jugalah kalau korang buat combo. Okay, dan kenapa kalau korang nak mencari this outer bootleg, korang boleh beli Op Igis ni Okay, selain boleh beli dekat Ace Dragon jenama SB warna black edition tu ada this outer, korang boleh beli Op Igis juga dapat outer. Outer ni bagus kalau korang nak buat combo Perfect Phoenix outer dan juga S10 Plus So boleh cari outer dekat sini Op Igis Dan yang terakhir driver quest dia QS Quest. So driver ni yang mantap. Bukanlah mantap, gimmick dia tu macam kelakar lah, sebab dia punya hujung ni suction cup dia melekat dekat stadium dan dia berpusing melekat-lekat lah tu lah. Korang boleh tengok, nanti kita akan buat test spin dan test battle. Okay, so itu saja. Dan Beyblade ni saya dah unbox, dah buka dah pun. Okay, stiker masih ada kat dalam. Okay, ni stiker dia tak pasang. Okay, kita akan ambil Beyblade dia dan kotak ni kita letak dekat belakang. So inilah dia Beyblade Op Igis guys. Saya tak tampal apa-apa stiker. So kalau tengok sini atas bawah ni ada bearing saya pun baru perasa ada bearing. Okay, ni saya tak tahulah dia ni apa, ular ke apa benda ni. Ular kot, 1, 2, 3, 4. Ada 4 ni mungkin mata dia. Mungkin pahlawan berkepala ular, dekat topi dia ada ular So yang ni plastik, bukan bearing. Yang hijau ni bearing, cuma atas dan bawah dia. So kombinasi layer dia warna biru, besi keliling dan juga warna hijau. So jom kita tengok dapat disc apa, betul tak? Okay, betul, disc outer. Macam saya cakap tadi, disc outer bullet je nama SB Okay. So yang terakhir kita tak dapat quest. Okay, kalau combo sebenar dalam kotak SB, dia bagi driver volcanic Okay, volcanic warna hitam. So apa yang saya buat, saya nak share dalam episod kali ni, saya ada beli daripada Solong For You driver jenama jenama flame tak silap, driver quest ni So nanti kita akan buat test spin. Kalau dia pakai original stock combo daripada kotak, pakai volcanic, macam mana dia berpusing. Dan kalau kita pakai suction cup ni, driver quest ni, nampak ni dia macam boleh melekat dekat stadium bila melekat dia berpusing secara freely driver dia korang tengok cantik, stamina macam mantap je. Okey, korang tengok macam mana nanti dia beraksi. Okey, tapi sebelum tu jom kita buat sesi timbang sikit Okey, sesi timbang ni lebih kepada kita nak tengok this outer SB yang pada Op Igis ni mana lagi padu. Adakah yang pada Ace Dragon, sebab saya ada Ace Dragon ni pun dapat outer, ataupun original Takratomi juga yang paling padu So
Zoi Bahamut ni pun ada dapat outer gunmetal lagi. Nanti kita akan timbang, kita compare kan Takaratomi dan Bootleg mana lagi padu guys eh. Okay, so kita ambil dulu Zoi Bahamut punya outer sebagai standard kita. Kita nak tengok berat outer Takaratomi berapa. 21.82 guys. So next kita ambil outer daripada Ops Aegis eh. Ops Aegis punya outer, jom kita timbang. Dia nama SB, 16 saja. Okey, yang terakhir kita ambil daripada Ace Dragon ni. So 16.26 daripada Ace Dragon, 16.6 daripada Ops Aegis. Maksudnya Takaratomi punya lagi best eh, 21 eh berat dia. Okey, so yang kalau korang tengok ni 4 star eh, Takaratomi punya saya ada ni 1, 2, 3, 4, 4 star. Okey, kalau kita compare kan bentuk this outer ni, okey, bukan nak sama, tapi bahagian dalam ni Takaratomi punya lagi tebal eh, ni nipis sikit. So yang sini pun Takaratomi punya besi padu, yang sini besi berongga eh, nampak ni tepi-tepi ni berongga, dia tak padu. Takaratomi yang tepi-tepi ni semuanya besi padu, sebab tu dia berat sikit eh. Okey, tapi saya dah cuba juga buat combo pakai outer daripada Ace Dragon ni, padu juga eh. Perfect Phoenix pakai outer ni dan S10 Plus Bootleg boleh tahan padu dia. So kalau korang mencari this outer, boleh beli Ops Aegis ni. Okey, kita dah timbang this outer ni, nampaknya Takaratomi lebih berat. Okey, so apa kata kita pergi ke sesi test spin dan test battle. So sekarang kita ke sesi test spin. Jom kita test spinkan Ops Aegis kita dengan stock combo daripada kotak. Dia bernama SB, dia bagi driver volcanic. So kita tengok macam mana dia berpusing driver volcanic eh. 3, 2, 1, go. Oh, itu dia sampai terkeluar stadium eh. Macam saya kata, driver volcanic ni masa Ops Aegis dengan Winning Valkyrie memang saya tak boleh control, dia merabung keluar stadium. Tapi masa dia dekat Poison Dragon, mantap driver volcanic ni eh. 3, 2, 1, go. Saya launchkan dia perlahan sedikit. Okay, korang tengok cara dia berpusing eh, memang ganas. Tak macam Beyblade Defense pun, sebab dia bagi driver attack eh. Okay, kita dah tengok volcanic berfungsi tadi, pusing secara ganas. Jom kita tengok driver quest ni eh, macam mana dia berfungsi. Okay, kita tukarkan driver ni, kita pasangkan driver quest. Korang tengok macam mana dia berpusing. Memang pelik eh, saya tengok oh macam kelakar eh. Okay, jom kita launchkan. 3, 2, 1, go. Korang tengok lah, tak bergerak eh, duduk statik kat satu tempat, pusing je macam tu. Pusing je. Okay, kita launchkan lagi sekali, tengok macam mana dia masih melekat dekat stadium. Seronok pula tengok dia melekat eh. Okay, kita launchkan. 3, 2, eh, apa pasal kau ni. Okay, kita try launchkan dia dekat tengah stadium. 3, 2, 1, go. Sengit-sengit pun dia boleh pusing tengok stamina dia. Sekarang dia pusing dengan stamina. Okay, melekat kat stadium lagi sekali eh. Sedap pula saya ketagih pula tengok dia melekat. 3, 2, 1, go. Alamak, kuat sangat dia sampai langgar stadium eh. Habislah stamina dia kalau langgar stadium. Sengit lah. Nampak tu, korang tengok kan, sengit pun dia boleh berpusing. Lama lah tu. Okey, jom kita buat sesi test battle. Kita akan lawankan Beyblade pertama yang saya beli. Ni Beyblade Rafan, Ops Aegis, dan ini Beyblade saya. So, Vice Leopard. Dua-dua ni Beyblade memang
Beyblade pertama yang kami beli eh. So daripada Beyblade ni dia bercambah-bercambah, beranak pinak sampai ada banyak gila koleksi kami eh. Jom kita battlekan, kita launchkan dulu Op Aegis. Lepas tu kita akan lawan dengan Vice Leopard. Okay, cuma masa lawan dengan Afan kita tak ada driver quest lagi lah. Kita pakai volcanic eh. 3, 2, 1. Oh shoot. Oh shoot. Kalah eh Op Aegis. Kena langgar pun melekat lagi kat stadium. Wow, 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 wow. Okay, kelakar Beyblade ni. Power macam tak ada. Gimmick je lebih. So, sekarang kita akan launchkan dulu Vice Leopard. Baru kita launchkan Op Aegis. 3, 2, 1. Vice Leopard. Ganas. Kau melekat dekat tepi stadium tu. Sampai matilah dia kat situ eh. Siapa nak langgar dia? Okay, Vice Leopard menang eh. Kita repeat. Aduh, lekat kuat gila waktu tu dia dekat. Okay, Vice Leopard launch dulu. 3, 2, 1. Op Aegis, 3, 2, 1. Wow. Aduh pula. Padu pula dia. Lari sekali lah. Vice Leopard dengan driver ni memang mantap kan. 3, 2, 1. Kalah juga eh. Okay. So review kali ni sebenarnya saya lebih kepada nak tunjuk gimmick driver quest ni lah eh. Kalau korang tengok pakai volcanic lagi padu sebenarnya. Okay, last lah. Kita tukar driver quest yang mengarut ni. Yang ni mengarut ni, letak sini lah ni. Lekat lah kau kat situ driver quest. Kita pakai balik driver volcanic. Kita battlekan dengan Vice Leopard. So ni lebih kepada battle nostalgia eh. Beyblade pertama yang The Acclaim beli ni bersama Rafan, kita battlekan. Go shoot. Okay, kita keluar eh. Okay, next kita launchkan dulu Op Aegis Volcanic. 3, 2, 1. Ganas sangat, tak sempat nak masuk Vice Leopard. Dah over finish dah. Oh, langgar tu berpusing dia. Nampak tu. Ganas sangat ah. Over finish lagi. So volcanic memang over finish. Okay, last, kita letakkan driver ni kat tengah. Vice Leopard, kau attack lah dia eh. 3, 2, 1. Shoot. Okay. Ah, the bully driver quest. Okay, langgar dia. Diri kan dia. Langgar lagi. Langgar bagi dia pusing. Okay, pusing dia. Okay, pusing dia. Okay, cabut. So, itu saja saya rasa review untuk kali ini. Kita dah review Op Aegis. So, stock combo kalau daripada dalam kotak jenama SB, kita dapat driver volcanic. So, korang boleh beli add-on dekat So Long For You driver quest eh. Kalau korang nak sama macam dalam anime driver quest, korang boleh beli dekat So Long For You. Saya ada beli 3 driver quest ni eh. Tapi rupanya driver ni mengarut. Okay. So itu saja daripada Dark Clan. Jika ada sebarang kesilapan, saya minta maaf. Okay, pusing ni. Best. Jika ada sebarang kesilapan, kurang info pun saya nak minta maaf. Ada salah silap, saya nak minta maaf. Okay, macam biasa, jumpa lagi di review akan datang. Jangan lupa untuk tekan like, like video ini, komen dan subscribe channel The Acclaim. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Peace. Tara. Pusing lagi guys. Pusing lagi.